Assalamualaikum dan hello semua. Hari ni kita nak masak Munakokkeli atau scramble eggs dalam bahasa Inggeris. Muna bermaksud telur dalam bahasa Finnish atau Finlandia. Kokkeli bermaksud hancur. Seperti mana yang anda ketahui, saya sedang pecahkan semua telur. Kemudian saya akan pukul telur tersebut. Seterusnya kita masukkan ke semua bahan kecuali mentega. Dalam resepi ini saya menggunakan santan sebagai ganti whipping cream. Jika anda ada whipping cream, gunakan saja. Saya hanya menggunakan bahan-bahan apa yang saya ada kat rumah ya. Saya dan suami pun tak keluar rumah selalu. Sebab COVID case pun masih meningkat di Sweden. Pastikan tiada gumpalan. Dalam kuali, cairkan mentega. Masukkan telur yang telah dipukul tadi ke dalam kuali. Dan saya masukkan lagi fresh pepper. Kacau perlahan-lahan dengan api yang sederhana. Anda perlu kacau lagi.
Sekarang kita tak nak telur tu kering ya. Telur tu pun dah jadi creamy ya. Alihkan periuk daripada stove. Hiasi bersama dengan herba yang anda suka.